Yo guys, ya, welcome to my channel guys. Cium saya guys. Cuma tanya lah. Gimana keadaan nih adik? Udah oke kah? Ya, nih adik semua reak di rumah aja lah. Sebab MKN pun suruh kita duduk rumah kan. Mana boleh punya mana. Ya, gitu itu. Melainkan ada hal yang penting. Ya guys, ini semua reak video si Sazmi Sazli. Ini dah drama spontan yang ke-26 nih. Baru saya teriak. Padahal dari dulu sudah tengok nih. Ya. Tajuk ini pahlawan zaman Jepun. Drama sebutan 26. Ya guys. Daripada kita biak nih kan. Kita tengok sama-sama. Tengok lah guys. Layan. Oke itu. Saya Syahmi. Daripada Tiljanah.my. Syarikat Tiljanah.my. Jadi syarikat, okey, sebelum tu company saya tahu apa nama tu dua orang ni? Betul. Nama tu ke apa tu? Tu Awan Makli. Ha? Awan bin Makli. Awan bin Makli. Siapa tu? Tu saya. Tu Mustar. Saya bukan nama tu pak cik nama pak cik sendiri. Muhammad Mustar bin Mama atau Pak Ta dua tu ya. Boleh panggil Pak Ta lah. Dan panggil Pak Ta lah. Nama Tok ni kau? Muhammad bin Mak Jaki. Mak Jaki. Panggil Tok Haji you boleh. Tok Haji boleh lah. Tok Haji you. Tok Haji Muhammad bin Mak Jaki. Baru-baru ya ke Mekah ni. Oh, bila tu? Tahun dah lagi per tahun ni tahu lepas dah lagi Mekah ni baru pergi. Apa tu? Umur sama tua? Sama tua. Tok Haji umur apa? 80. Tok Haji you. Kata empat tak? Apa? Tadi kata sama tua? Ha, tu. Mungkin kok ya. Ada kita dulu. Boleh lah. Oh, sekarang maknanya umur 100 lebih dah berlaku ni dulu kan? Maknanya daerah dengan zaman dulu. Jepun apa semua? Jadi saya mari jumpa tu dua orang ni. Saya nak buat research sikit lah. Saya nak tanya beberapa soalan mengenai zaman dulu. Pasal cari jodoh. Jadi, ada kau nak cerita pasal tu dua orang ni pasal nak cari jodoh? Ada kau nak mungkin cerita Tok Haji you kau atau yalah, cerita Pak Tasdik ke ada? Ada. Ada. Jadi, jodoh. Jodoh tak gini. Dulunya, orang nak gini, mungkin kau gapo, mungkin jaga apa, tak kita satu. Dulu dah. Tengok nembu buat padi gitu. Ya. Oh, kita apa-apa tak. Apa tak ada cerita, kita akan flashback lah. Ya. Kita edit-edit pula. Bila pelakon je dah. Berjaya si Sazmi. Kanda you. Ya, Dindal Zeto. Kanda you. Kanda you. Kanda you. Ya. Askar Jepun. Dah tak ada di Kota Baru. Wow. Kanda dengar tak tu? Wow. Kanda dengar. Jepun kapal Jepun, Kanda you. Kapal Jepun. Dinda takut. Jangan takut. Adik Dinda akan tolong Ayanda. Ayanda? Dinda satu. Saya akan tolong awak. Ayanda. Masa sekarang, kita pergi nusuk lego. Kanda you nak nusuk dah lego rana. Kita nikok putuk lagi. Ada satu yang dia. Jangan jauh kubur semalam. Kubur kau kubur? Kubur. Berapa dalai tu kanda? 5,000 kaki. Kanda you. Lepas tu perkahwinan kita gana? Lusa. Tak lama lagi kita boleh kahwin. Yeah. Kanda tahu ke? Dinda tak boleh hidup tanpa kanda. Aduh, sejuknya hatinya. Lembek dah. Tapi kamu lah. Kanda ni lucu lah. Kanda. Kalau Dinda mati nanti, Kanda rindu tak? Rindulah tu isteri Linda, Dinda, Dinda. Ni Dinda? Nda, nda, nda. Ni Ayanda. Boleh tolong isteri yang baik untuk apa? Wow, geraknya. Nanti, lepas nikah, okay. Kita duduk-duduk dari kubu. Batu nak no, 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 nasib, batu nak. No. Nak tidur kan nak gitu. Saya kan nak tidur atas tanah cemar apa.
Jolik ke sini kafe. Sedih pun. Kunci ada ke? Kunci lah. Ada kerja ke? Kunci lah. Minum air. Okey. Sedih. Kunci kerja. Kunci lah. Tidak ada kerja. Kunci tanda jepura. Tarik semakau. Makau. Tunayu, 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 tunayu. Kembali, kembali. Tunayu, tunayu, tunayu. Dendam. Jangan usik. Biar Dinda akan tahu. Dinda. Kamu siapa? Colek-colek buat lagi. Ya, buat lagi, buat dah. Agak-agak dia duduk mana? Dah lagi ke hari. Ke mana? Ke hotel. Patut kita pergi. Kita pergi cari siapa jumpa. Kita tak gali dua kubur. Gali dua kubur. 500 kaki. 500 kaki lah. Lepas tu? Lepas tu, kita pergi nusrah tu lah. Kita punya? Kau tak berani nak nak awal tu. Awal Jepun tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pasal kita negeri kita. Lepas tu, bini kita tu nak buat lari tak mana je tu. Dia nak buat lari? Kita nak buwi. Tak gawa kita tu nak lari kita mana je tu. Tu kita. Kita buat lari tu tentang kita lah. Lari tak mana. Kita boleh kau lari je pun? Boleh. Kita cari ikhtiar. gitu. Kalau dia lari kita kena? Tak ada. Kita cara lawan dia. Kita lawan dia lah lewat-lewat lah gitu. Lewat-lewat dia yang gitu lah lewat. Tak apa. Ambil. Tak boleh. Kita Islam dia kafir. Bunuh dia mampu saja. Tak ada salah nak apa. Dia nak jual kita nak ambil gawa kita ni. Kok Jepun dia ada jatuh? Ada jatuh. Sudah. Tak sudah lah kita. Ada orang nak? Coba lah. Coba? Ada coba. Kutu yang tolong kita. Alhamdulillah. Amin. Amin. Syukur pada Allah. Syukur Allah. Pada amai tadi kita cari nak. Boleh lah. Gigi. Tak boleh. Baby. Baby. Kena cari. Ambil gelik dah, baby. Jangan lagi. Kita ke Jepun ni. Satu macam. Satu kot ini. Oi, gila. Hai. Aku orang Jepun ni. Dari orang Singapura ni. Manusia tu jangan ada emang. Jadi saya orang jahat ni. Orang Jepun lagi punya orang lagi ni. Dan kaca. Melaya nak kaca dia mau mari nak sagar Melaya. Dia mau mari tahun berapa dia mau mari? Tahun 2000. Bulan berapa? Bulan 12 ke bulan 7? Dia mau nak
Lu duduk lama mari Melayu ni kena amalnya awak jahat awak gapo-gapo gitu kan. Muda anak muda. Baku-baku anak muda anak gapo kejahatan nak nak tanya enggak aja enggak gapo dah ni dah. Tang no itu yang awak igak-igak gitu tadi. Aku dah takut kan ya. Aku hodong. Ha. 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 Dibuat getah. Ni ni ni. Hei, akak dah pohon ni. Hei, kau mampu kau ni duduknya nak kata ni. Hei, bapa tu kata sang aku. Hei, ini pula dah. Oh. Oh, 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 oh. Hei. Hei. Kau mampu kau nak hidup. Nak hidup. Hai, hidup. Oh, dia kena ni. Oh, lipat kaki mampu. Oh, tu. Ada orang betul. Ada. Oh, terpalu. Aku kena kacau nak tutup mu ni. Ya, terpalu. Huh. Ah. Aku pun kerja ni. Ya lagi. Kameramen. Dia kantai lagi kameramen. Kamu boleh? Kamu boleh? Oh, pakai kayu mana? Aku pakai kayu. Kayu dah. Kayu buat aku lepas. Kayu tak nak cepat. Minta maaf mana deh? Ada. Minta maaf deh. Salah kena kepala minta maaf deh. Eh, buat buluk. Aku nak kena cayo. Muni nak kena cipu, nak cayo. Ha, minta maaf saja mumpuk aku. Tak puk, tak puk. Tak puk. Maaf banyak. Alhamdulillah kepada Allah. Maya jangan tinggal. Tak. Terima kasih. Eh, kau cipu kan ni? Dia balik lah. Kita pergi balik lah. Balik, balik, balik. Balik, balik. Nak tolong, nak tolong. Mati kau, mati apa ni. Eh, bang, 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 bang. Balik Jepun, mari balik Jepun. Bawa kacau anda orang negara orang, eh. Balik Jepun, mari balik Jepun. Mari balik Jepun. Bawa kacau anda negara orang, eh. Oh. Susah dia hidup zaman dulu. Susah. Lepas tu, Jepun dua orang tu, lepas pada tu lah ke mana? Lepas tu, saya tahu dah. Saya enggak lah. Kelip dah balik tu. Pas waktu tu, dah kawan-kawan satu. Dia mampu kau hidup dah tahu. Oh, dia, peko lagi. Saya tepuk pagar tu. Kalau itu. Tepuk pagar tu cerita mana pula kata? Oh, saya pun Jepun tu lah. Ha, pun cerita mana? Tak ada. Oh, kocok di oh, iya, di ladak keburutah tu. Ha, keburutah tu. Tanya okey nak anak dara ni. Hmm. Ada keburutah tu. Oh, lepas pada tu, Tok Haji dengan Zaitun. Jadi ke tak tu? Oh, dengan Zaitun mari. Orang marah ke Jepun tu. Mari dua orang tu. Cerita ni mari ke? Lebih jamin bila ni? Mari. Mari? Oh, mari. Jadi maknanya susah lah nak cari jodoh. Tangan zaman dulu. Ah, susah. Oh, tak suka lah ni. Kalau lah ni, mudah lah nak cari jodoh baik-baik. Oh, boleh pergi cari dekat portal cari jodoh Muslim Malaysia Tiljanah dok mai. Ku online, ku boleh. Ku telefon, ku laptop gitu ya. Itulah. Saya pun nak terima kasihlah kepada portal dengan Tok Haji Yu sebagai generasi portal dengan Tok Haji Yu. Saya sebagai generasi baru ni dapat hidup dengan aman sejahtera. Jadi itulah saya minta duit diri lah. Apa kata? Assalamualaikum. Tok Haji Yu. Tok Haji Mi. Saya gitu lah. Assalamualaikum. Ya gila tu. Ya gila tu. Kita gali dah kubur mari. Gali dah. Ha, aku cari dah kayu kayu putih. Kita gali dah kubur mari. Kayu putih kena muka dia lepas dan dah kubur. Eh, patah. Katok dia. Mari aku nak katok. Kau dia bersirah pula belah aku katok. Nak buat benda patah tu gua cerita. Cerita tu nak gua nak patah aku tu. Aku pegang dia, pegang benda dia. Oh. Dia nak benda aku. Pul, gitu. Aku pegang dia tu. Apa benda, benda. Dia nak ambil dia pok, kan. Aku lepak lah. Tepik pul ke tak? Ha? Tepik pul benda mari. Tepik pul, aku. Kau tepik pul mati lah aku. Pul tak? Ha. Begitu ceritanya. Batu, batu. Aduh. Pul tak? Ya, pasir dia.
I tak like. Ya. Okay guys, sampai situ jelas sharing video ini guys. Ya, terima kasih karena singgah dan tinggal video guys. Memang lawak lah. Sazmi ini kan dari YouTuber, sudah buat film. Baiklah Sazmi. Memang lawak lah dengan pelakon-pelakonnya. Aduh, memang kalau tengok drama spontan dong buat ini memang kan ketawa. Siapa nih? Saya jamin akan ketawa. Enak kalau dia buat drama spontan yang serius, memang akan ada lawak juga. Ya. Apalah guys. Sampai sini jelas sharing video. Oke. Okay. Apapun guys. Stay home, stay safe. Stay di kita. Kalau itu.